Baiklah, video kali ini saya akan ceritakan pengalaman saya diganggu oleh bomo sihir. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya akan ceritakan pengalaman saya pernah diganggu oleh bomo sihir. Dan cerita ni saya kongsikan sebagai pengajaran lah untuk semua. Pengajaran untuk semua bahawa sihir ini memang wujud dan sihir ini bahaya dan perlunya kita ada pelindung diri bagi mengelak sihir ini. So, apa yang saya cerita ni adalah pengalaman benar daripada saya. Pada tahun 2010, 11, 12, 13, 14, 15, saya seorang magician, ahli silap mata yang sangat aktif. Saya sering buat persembahan silap mata di merata tempat di Malaysia. Dan pada satu hari saya nampak ada beberapa orang bomo. Beberapa orang bomo, mereka buat perubatan tradisional. Tapi perubatan tradisionalnya tu adalah tipu dan hanya menggunakan muslihat silap mata. Oleh kerana masa tu saya seorang ahli silap mata, so saya tahu benda itu adalah tipu dan benda tersebut yang mereka buat adalah bedah batin. Konon-kononnya orang itu ada penyakit kencing manis, batu karang, so dia hanya menggunakan bedah batin untuk keluarkan batu karang daripada buah pinggangnya, dan itu adalah sangat mengarut. Dan apabila saya nampak video tu, memang betul-betul palsu. So saya telah buat reveal, saya telah buat pembongkaran rahsia macam mana bomo tersebut mengeluarkan batu karang daripada buah pinggang. Jadi saya telah buat pembongkaran penipuan bedah batin. Dan video yang saya buat pembongkaran tu sangat viral dan ramai orang share, menyebabkan ada beberapa individu yang kurang puas hati dengan apa yang saya buat, apa yang saya telah dedahkan, dan ramai juga yang menyokong, dan ada orang yang mengatakan bahawa bedah batin ni memang ada yang tipu dan ada yang sampai nyawa ayah ibu mereka maut, disebabkan penipuan bedah batin. So, bukan satu video saya buat pembongkaran, ada beberapa video, dan menyebabkan beberapa orang bomo kurang puas hati dengan tindakan saya tersebut. Jadi dimulakan cerita pada masa tu saya sekolah, sekolah mengajar, dan masa itu juga isteri saya tengah mengandung anak yang keempat, dan kebetulan isteri saya ambil cuti untuk berehat di rumah. Tidak lama kemudian isteri saya telefon saya, menghubungi saya. Dia cakap ada beberapa orang seperti macam berpakaian ustaz berada di depan rumah. Jadi isteri saya pergi tegur. Dia cakap, kenapa ya? Apa saya boleh bantu? Kemudian ustaz tu cakap, jiran rumah anda ingin pasang aircon. Dia cakap. Jadi isteri saya berfikir, sedangkan jiran rumah saya kosong, tidak ada orang tinggal. Jadi macam mana jiran rumah mau pasang aircon? Sedangkan orang tidak ada tinggal di rumah. Jadi isteri saya sudah mulai curiga dan segera menghubungi saya dan beritahu ada beberapa orang berpakaian seperti bomo datang ke rumah. Jadi selepas isteri saya hubungi, saya tahu mereka adalah orang yang tidak puas hati dengan pembongkaran saya. Jadi oleh kerana sekolah dan rumah saya tidaklah jauh sangat, saya pun segera terus pulang ke rumah sebab saya risaukan isteri saya yang tengah mengandung. Dan bila saya pulang ke rumah, orang-orang tersebut sudah beredar dan tidak ada. Jadi saya sangat risaulah sebab mereka sampai tahap datang ke rumah. So saya ambil inisiatif untuk baca doa dan mengetatkan lagi keselamatan rumah saya dengan memberitahu jiran-jiran rumah saya bahawa kalau ada orang yang
tidak dikenali datang ke rumah, kalau boleh tegur atau hubungi pihak berkuasa, ya, polis. Okey, jadi selepas tu saya mengalami satu situasi yang pelik. Saya tidak tahulah sama ada perasaan saya, tapi saya merasa satu perasaan pelik, yang perasaan tu saya tidak boleh kawal diri saya, dan saya rasa seperti saya ingin berteriak, saya ingin marah, tapi alhamdulillah saya dapat kawal. Tapi perasaan tu ada, sampai satu tahap pada solat Jumaat masa tu, tengah-tengah saya solat, dengar khutbah, tiba-tiba datang satu perasaan yang saya rasa saya ingin mengamuk dalam masjid tersebut, ya. Saya terkejut, kenapa macam perasaan saya lain ni kan? Jadi sebelum saya di luar kawalan, saya baca doa. Doa yang saya baca 3 qul a'udzu birabbil falaq, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas, dan saya juga baca ayat kursi. Saya baca berulang-ulang kali dan beristighfar. Alhamdulillah, saya berjaya mengawal diri saya daripada saya buat tindakan yang bukan-bukan di dalam masjid. Dan saya amalkan doa-doa tersebut berulang-ulang kali, ya, bukan sekali, berulang-ulang kali. Apabila saya datang perasaan yang pelik, saya akan baca doa. Dan saya tahu itu adalah angkara sihir yang dihantar oleh bomo-bomo yang tidak puas hati dengan saya. Tapi saya baca terus doa, baca doa, istighfar banyak. Sebab saya yakin sebaik-baik pelindung adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya tanpa putus saya terus berdoa, berzikir, beristighfar banyak-banyak. Dan alhamdulillah sihir-sihir tersebut tidak berjaya menguasai diri saya. Hinggalah pada satu hari. Hinggalah pada satu hari ketika saya tidur, saya mimpi ular hitam yang besar datang ke dalam mimpi saya dan cuba patuk dan makan saya. Saya cuba lari, tapi begitulah, kalau dalam mimpi ni kita susah untuk lari. Kita lari sejauh selaju macam mana pun kita tidak dapat lari. Ya, pelik juga mimpi ni. Dan saya dikejar oleh ular hitam yang sangat besar dan sangat seram. Ya, saya sangat takut dengan mimpi saya. Hingga saya terbangun, saya istighfar, Astaghfirullahaladzim, dan jantung saya berdebar. Dan sebelum tidur, saya baca sekali lagi doa 3 qul, ayat kursi, Al-Fatihah, dan beristighfar. Kemudian baru saya sambung tidur. Dan saya bukan mimpi sekali. Keesokan harinya saya mimpi sekali lagi ular yang sama, ular hitam yang sama menyerang dengan saya, dan saya berasa sekali lagi ketakutan. Dan tapi kali ini, saya dalam mimpi tersebut saya baca doa 3 qul, saya baca ayat kursi, dan saya baca Al-Fatihah, dan ular tersebut tidak berani untuk mendekati saya. Dia seperti terbakar, dan ular besar tersebut dalam mimpi saya itu dia menjadi kecil. Dan di situ saya sudah mulai berani untuk menghadapi mimpi ular hitam yang saya mimpi tersebut. Dan beberapa hari, saya ingat 3-4 hari saya bermimpi yang sama. Saya mimpi ular hitam tersebut datang mimpi saya, dan sekali lagi saya baca doa dan lawan ular tersebut. Hinggalah hari yang keempat, saya ingat, ya, sekali lagi ular itu datang, dan saya tahu ini memang angkara bomo sihir. Dan sekali lagi saya baca doa, dan saya terjumpa satu kapak. Kapak untuk yang potong kayu tu saya jumpa. Dan ular tersebut makin lama makin kecil seperti yang saya baca doa lah. Dan bila dia kecil, saya ambil kapak tu, saya kapak ular tu hingga dia terbelah dua dan dia lari. Dan saya terbangun sekali lagi, dan saya fikir, kenapa saya bermimpi berturut-turut hari-hari mimpi yang sama ular hitam? Dan saya yakin itu adalah sihir daripada bomo-bomo yang tidak berpuas hati dengan saya. Beberapa hari kemudian saya sudah tidak bermimpi lagi, dan alhamdulillah saya dapat tidur dengan aman. Cuma pada satu hari ketika saya datang ke sekolah, setibanya sampai saya di sekolah, tiba-tiba seorang cikgu berteriak dari luar dengan saya. Dia cakap, ular, ular, ular. Dia cakap, ular hitam, dia cakap.
Saya pun terkejutlah, ular. Jadi saya pun keluar untuk cari ular hitam yang dikatakan berlari di bawah kereta saya. Saya takut ular tersebut naik, pergi enjin ke atau masuk ke dalam kereta kan. Itu lagi bahaya. Jadi saya cuba keluar dan carilah ular hitam tersebut. Tapi saya tidak jumpa. Tapi cikgu yang nampak tu dia cakap, memang betul ada ular hitam. Dan saya berfikir kemungkinan ular hitam tersebut mungkin ular hitam yang muncul dalam mimpi saya. Dan saya cuba buka bonet saya cari seluruh sana, tidak jumpa ular tersebut. Dan cikgu yang katakan ular tersebut, dia kata memang ular tersebut ada masuk ke bawah kereta saya. Okey. Jadi saya sudah cek, memang tidak ada. Dan saya suspek, saya risau kemungkinan itu adalah ular yang datang ke dalam mimpi saya. Jadi beberapa hari kemudian sekolah saya telah mengadakan satu aktiviti, iaitu aktiviti jungle trekking, sempena perkemahan sekolah lah. Jungle trekking. Jungle trekking ni saya akan bimbing murid saya untuk trekking menuju ke satu kawasan lah, dekat kawasan tepi pantai. Jadi saya adalah orang yang paling hadapan untuk bimbing murid-murid saya. Jadi semasa saya bimbing murid-murid saya, memang jauh juga perjalanannya untuk menuju ke pantai itu dari sekolah saya. Dan ketika saya berjalan, mengiringi budak-budak saya, di tengah perjalanan, guys, saya terjumpa ular hitam yang sama dengan mimpi saya. Betul-betul di depan jalan raya masa saya nak lalu tu, betul-betul ular hitam tu dia tegak begini melihat saya. Dan bila saya lihat, saya beristighfar, astagfirullahalazim, saya cakap, ular ni muncul dalam dunia realiti. Saya fikir saya tidak nampak, tapi murid-murid saya pun nampak. Dia cakap, cikgu, ular. Murid-murid saya cuba lempar, saya cakap jangan lempar, saya cakap. Jadi saya nampak ular tu, saya baca doa 3 kul, ayat kursi dan al-fatihah, dan baru saya cakap dengan ular tu, wahai ular, kalau kau jelmaan jin, jelmaan sihir, kau pergi dari sini. Sebelum aku bunuh kau, aku pukul kau sampai kau mati. Kalau kau tidak mau dibunuh, kau pergi dari sini. Selepas saya cakap sedemikian, ular tersebut beredar dan lari ke dalam semak. Dan saya pun teruskan perjalanan saya untuk bawa murid saya ke tepi pantai. Dan saya masih terngiang-ngiang akan ular tersebut, kerana ular tersebut biasanya muncul dalam mimpi saya, tapi dia muncul betul-betul di depan saya. Dan saya berfikir, apakah tanda tersebut? Dan selepas beberapa hari, ular tersebut sudah tidak muncul sama ada dalam mimpi ataupun realiti. Alhamdulillah, selepas itu sudah tidak ada lagi gangguan daripada sihir ataupun mimpi ataupun jumpa ular, mimpi ular sudah tidak jumpa. Mungkin disebabkan doa yang tidak putus saya pohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melindungi diri saya. Jadi alhamdulillah sehingga hari ini alhamdulillah tidak ada gangguan lagi. Jadi guys, itulah dia pengalaman seram. Saya rasa itu satu pengalaman yang seram dan ngeri bagi saya, dan satu pengalaman yang saya tidak dapat lupakan. Walaupun gangguan sihir tu cuba datang kepada saya, tapi alhamdulillah saya dapat elak dengan baca doa-doa yang Nabi sarankan. Doa-doa yang saya baca tadi itu adalah doa-doa sahih daripada hadis Nabi. Nabi sarankan untuk kita baca untuk kita dilindungi daripada gangguan sihir. Sekali lagi, doa-doa tersebut adalah doa Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ataupun 3 kul. Ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, al-fatihah, dan istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Baca berulang kali, jangan baca sekali dua saja, baca berulang kali. Insya-Allah Allah akan lindungi kita. Jadi guys, setakat itu saja video saya kali ini. Mudah-mudahan dia dapat memberi pengajaran kepada anda, insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat dilindungi, dijauhi daripada perbuatan sihir khianat orang. Dan ingat, perbuatan sihir itu syirik.
dan syirik itu menempah ke neraka. Jadi guys, setakat itu saja video saya kali ini. Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Ali bosku, Assalamualaikum.